ampun, garang juga. Ui, tengok tangan dia. Sado ni. Kapun kap, kena urut. Kapun kap. So angin kelas up. Yuk. Oi, betul ke? Ada. Tangan aku. Jom. Ada sedap dia. Nurut tadi. Dimanja-manja ni. Dimanja-manja ni. Okeylah, nak gerak dulu. Okay, assalamualaikum. Ni, nak buang. Sini lah aku nak buang. Hop. Gerak-gerak. La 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 la. Ya, jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.